Good. Good. Harak harak harak. Aduh, di makan di tajer. Very nice. Imu ayam. Kenapa kau ini pamung gitu naya? Kenapa na? Si tu show ni buat siapa? Jadi tu show pangai nengah siapa? Very nice. Asma. Macam aku yang ngasih dia, aku yang inau ini. Tak kau yang main juga lah ya. Tukang ngasih dia, aku yang ngaji material ni betul je. Aduh, ngasih dia. Betul betul betul. Wish. 这个图我们喊那个给钱，我以前那个名字，那是一个话的，包括一个给了那个，我不会搞给的，娘娘娘娘，哈哈哈哈，OK baby，那是一个到底不是，我一眼就把钱拿出来吧，我一眼，我一两坨，找了没两坨没要嘞，那个张鹏哥们都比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 嘞，那个张鹏哥们
Yes. Sure, are you ready, my friend? Ready. Okay, baby. Sure, are you ready? Ready. Good. 3, 2, 1. Start. Baru pada demo. Very nice. Ini kondisinya.
aja ini aku. Tapi kau itu, no? Tapi bikin kalau lupa disemen juga, kamu udah tahu ya. Nggak ada yang yang kuih mati nyuat kaya nih. Si mau nih kuih bunga, kuih bunga. Si cawa kaya jadi enggak. Nggak sabar lah baca. Mai dong kan? Bang lah sih ya. Official kita tidak lagi di sini ya. Ayo tuh official sah, official. Eh, form mana ini sih dia? Ah, bela, bela ni main sih. Ayo ngah dekat tipe ni. Tahu dia baru ngah tengah ni. Di sekolah ya, kelas tiga. Baru buat apa dia? Nampak tak? Nah, tengah yang awal ni. Baru ni, baik. Contoh. Ini baru ni ada buat ni. Ni apa ni? Ini dua jenis ngah. Ngah kalau. Baru ni. Baru ni apa? Saya nak ikut segera. Ah, ada nusir terlak ner. Oh, sani pun terlak. Ini mana nasi di kali dia? Luas. Tak terlak. Sakit ya. Kau tu ya dia. Si si ni pun tak tahu apa lah. Kau jangan nak hantar. Ah, luar ya. Ini macam ni kan? Saya kena tutup. Hari ini bang, ngah kau muda kau tutup. Ngah rumah tak? Mak kuda yang orang pada nak, pada nak tengah lagi. Enda buk kelas buat kelas buat apa tu? Kau ada macam ni. Kau sari tak pernah kau ni. Kalau panisman ngomong salah dia, nang saya tu ada pun, pun kau bosan saya lah. Pun kau apa yang bosan ni kau? Kau bosan lah. Saya ni tak lah. So ada panisman ngomong. Ah, saya mak ayah kena tahu leh. Nang, nang panisman ni mak ada pun dah lah. Mana tuh muda tu bosan. Kali ni apa yang kau nak tahu ni? Ayuh, awak ni bosan ni orang tu. Kau ni kau macam hari macam ni dia. Hahaha. Lo itu ni. Asal. Dia sekali yang mau jual dah. Dia sekali dah lau ni. Ah. Ish. Ayuh. Ayuh. Biar panisman je kau. Yang nak rugi nanti yang lain tahu pun kamu nak kalah. Okay. Jadi pada situ posisi kamu itu kaya pada. Nana suruh lambat kau juga orang itu. Loi nak halal lagi. Nanti apa? Dia sih jangan nak lambat. Nanti mina angau aku bicara dia mana malam loi pak. Macam. Tapi tahu ini nabi dia bukan disuruh nanti kamu itu kaya bukan dah. Asal pemilih yang lagi nang lipat tara. Nanti jangan apa sah. Nampak apa itu loro kedam ni. Hari kisah. Jadi nang ini min. Oh my god. Kenapa sahaja ya? Ama tahu dia. Tangan tahu kira kot kira. Ama kita orang kan nang percaya pak. Tapi ada. Pang di bawah penis men itu salah satu sih gitu. Jadi apa yang memang itu gitu. Aksa. Atau di penis men mahu berada di sini. Pesah pang dia di sini. Pesah pang dia di sini. Gaya pesah. Ni pernah. Siapa sih dia? Kata apa? Saya juga faham tu lah. Heh, pos. Kan jadi untuk orang itu cetak royal. Nang mahu lah. Kalau betul mahir yang udah menisi semuanya kan. Untuk menikah panina. Aksa tak. Yang dua mau pak. Yang dua itu kan kan. Okay. Aduh dia ini kan soalnya apa sah? Kau entah orang kata. Pada-pada itu dia try tau lagi. Kami kan ikon ni memang tidak. Okay. Kalau soalnya itu sah aku itu. Soalnya sah itu dia ikon. Soalnya iya iya kesukaan dia. Okay. Aduh ayi kan otak lagi kita tuh news sudah bahaya tare. Awa news sudah bahaya ni mungkin ramong sah sah. Kita percaya ni betul tare. Ayi di mungkin ni hebat nanti ikon. So mungkin awak betul kita ayi kau jangan memang tu. Evan esok ini tare. Kita mahu awak betul betul lagi. Kita mungkin betul betul kita percaya ni biru betul tare. Kita tu lima pun di soja raba. Kita nanti sih nak usin. Naya pa alam mancing nak, kita mahu servicing je. Sini tak pernah percaya TV jenah, kita tak boleh. Kau yang anggap
teng na pemetot na bibi to adu adu gi poto pianing bagi motif tu gi wakhal long da aina ngasi gi si video je pada sini kita ulah kita sana ak tang nama suara besar lah kan ya aku dia adu ji ai ai si gi pose hari chandra de gi tang ja bane wa hari chandra tu gi de gi ka ko ya mung kai tu na tau ka ku ho si gi puchi na ka long te thok ni ka ka ki thok ni kong hai ki thok ni si ta ni ka de ma le ji de kom de te no kom de kom de Kemarin tinggi lah nampaknya situ. Saya. Aiyah, lagi. Thank you. शूट कर रहा था ये हमारा कैमरा है इसे शूट करो इसने ना हमारा एक वीडियो बनाया था इसने पनिशमेंट दे रहा है इसीलिए ठीक है थैंक यू सो मच थैंक यू ठीक है वीडियो में ठीक है गुस्सा तो नहीं है नहीं नहीं ठीक है ओके आदिति आ वीडियो जे साइड साइड जा आ तुम जा रहे हो सुन जा रहे हो तो हम ना आई थिंक दैट कैन बी नो मोर Nanggi pun si doa rembat aja ni.